ialah menghasut. Kita hasut rakyat tiap-tiap hari. Tak, memang betul. Nak menang kerajaan tukar, memang tugas kita kena menghasut. Kita hasut rakyat tiap-tiap hari, memang kita buat. Kita juga hasut Tun Mahathir. Kita juga hasut menteri-menteri dia. Kita juga hasut orang-orang lama. Ada. Sebab itu bila kita ada lonjakan, kita sekarang ini boleh menghasut pula golongan-golongan yang selama ini tak nak bagi ruang kepada kita. Selalunya hasutan kita berjaya. Saya hanya pentingkan 40% pengundi atas pagar Melayu. Yang itu yang akan memenangkan pilihan raya. Mereka itu ditambah pula dengan hasutan kita. Saya rasa mereka ini yang betul-betul kita target. Kita goyang kaki dan terus menghasut. InsyaAllah kita tetap akan menang dalam pilihan raya umum akan datang. Wallahualam.